Kalau siang malam dengan kita tu. Aduh lah. Wala hamman illa farrajtah. Dan tiadalah duka nestapa melainkan kau legakan dia. Nah, kadang-kadang kita ni hidup dengan penuh dengan humum, dengan duka lara, dengan duka cita. Nah, dengan keluh kesah. Orang kata kalau binti banyak senang. Tu juga. Benda senang kalau binti banyak. Senang beli. Tu Japan bukan senang hati. Senang beli. Nah, lalu bawa kereta, lalu ikut jalan banggu, bini telefon. Halo, bang, ada ada bang. Di jalan banggu. Beli lah, tolong beli ni, apa ni, dapur gas. Dapur gas kita gosok. Beli hak pak lah, sumbu lah. Bagi-bagi. Kau nak, tengok dapur gas ni apa? 1,600. Ayo. Kalau tak ada piti beli tak? Nak beli dapur gas baru. Nak cari tuan ni piti. Nak? Pala gas boleh beli. Pala 40 lah ni. Dah masuk wayar. Nah, ada piti. Jadi ada piti, senang sungguh. Senang beli. Nak? Orang tak ada piti, susah beli. Tengok saja je, 6 kali masuk udah. Siapa kelim lah, apa punya orang tak ada beli. Nampak? 6 kali tengok, suruh waktu baik, dah beli sekarang. Dah hitiat dah. Nah, ada semaka. Nak beli tak? Nak beli, nak beli, nak beli. Nak kait dia sinyak utuh. Dah ada tu baik mula. Siapa ada rumah nengok, beli lah kasut tu. 12 jam 9 ke? Nampak? Dah? Hitiat dah. Tapi orang susah tu mahu kelebihan pula. Orang miskin. Satu-satu benda tu dia rasa nikmat. Nampak? Orang kaya, satu-satu benda nikmat dia tak rasa. Dia boleh beli je. Nikmat membeli. Nikmat memakai. Orang miskin. Nikmat membeli orang kaya. Tahu? Tengok orang kaya naik Mercedes. 280. 360,000 beli. Keh. Nak? Rungkang-rungkang. Tak tahu benda. Tak dah rasa nikmat. Nak buat rumah batu besar-besar, tak ada duduk. Katil mahal-mahal 3-14 ribu dengan dembek apa semua, tak ada nak tidur. Banyak wajib. Pagi pergi Hong Kong, petang nak lulu. Tengah hari ni lah, mereka selatan pula, sibuk lah. Negeri besar, dan duduk rumah. Tak ada. Nah. Sopa je daripada Itali tu, 28 ribu sopa tu. Murah lagi tu ada 100 ribu ada sopa. Nak? Bila duduk? Sigi orang kaya ada Dr. Sapa, Datuk. Tak ada. Datuk, Datuk ada, tak balik. Datuk Kompo. Datuk Sapa beli mahal-mahal 80 ribu, tak duduk. Dah, tak tahu balik, Datuk darang dia rumah. Mana dah Tuhan tak beri dia nikmat untuk mengecapi. Faham tak? Tuhan beri nikmat, membeli saja. Orang susah, nikmat kecap. Tak usah kata 28 ribu. Orang ulu puas, orang ni tak lembu kat keting. Nak? Suruh duduk atas Honda Cup, kita pakai Honda Cup. Oh, cuma main sungkau, mutau. Faham? Hidup atas Honda Cup, enjui. Oh, dah. Tamu tu round. Faham tak? Baru aku sing Honda Cup. Lazak, dia duduk. Nak? Bahan nasi dengan peta, jering, gaul ngenyor. Kuah, tak ada. Nak? Dua pinggang. Kuah, kuah. Makan mana? Kat bistro patah tak eh? Duduk atas Honda Cup. Kuah. 3 pinggan nambah. Nah, Tuhan beri sedap pasal dia susah. Orang kaya, tak sedap lah. Nah, berat nak ambil udang, alik, kolesterol. Ambil yang ni, alik, kolesterol. Yang ni, garang. Yang ni, kicap, tak boleh masing. Yang ni, gula pula. Dah benda boleh. Boleh nak tawa-tawa. Nak, roti bakar dengan air kopi boleh. Orang kaya-kaya. Oh, kuah-kuah tak makan. Oh, ni minyak. Oh, ni tak boleh kak. Oh, ni tak boleh kak. Eh? Oh, sikit je boleh. Tapi, kaya. Nak? Lepas tu makan obat pula, malam banyak. Orang ulu makan obat dalam tidur. Dah ada makan obat. Taruh cadak, siar selit dinding. Tak apa-apa dulu. Nak? Ni boleh dengan sadak-sadak tidur. Tak? Tak ada ha, sikit. Oh kaya Allah nak boleh tidur buka peti sejuk ni. Nah, obat ni bagi yang kecil mani ni darah tinggi ni bagi yang tubik kembang hanya macam masing. Nak?
Ha. Tengah malam sikit. Biar lagu benda. Eh? Background mu pandang. Jodok sikit ke. Ha. Dia ahli dia tahu ah. Jauh kita buh biar lagu di bahang background lalu. Tapi ya setia. Jadi kalau banyak piti, bukan mesti senang hati, senang membeli. Dalilnya hak terjun bangunan. Allah, CEO, Chief Officer, faham tak? Allah, Executive Officer, pakat, gaji RM100,000, terjun bangunan. Oh, Korea. Nah, pengarah syarikat, besar-besar, hak multi punya. Pelakon-pelakon terkenal, Amerika. Sekali dia lakon, kena bayar $55 million. Duit kita $400,000. Dia berlakon. Nah, telang obat, tidur, pak mati. Bahasa apa? Bahasa hati tidak senang. Nah.